nak ke mana ni? Apa kata kalau kita ke Komplek Draft Kuala Lumpur? Jalan Gonli. Sekarang ni sedang berlangsungnya promosi kerja kahwin. Idea yang baik. Majlis kahwin kita nanti boleh berkonsepkan produk craft. Wah, macam-macam ada dekat sini. Produk craft, pameran pelaminan, puas hatilah. Promosi bermula 20 Jun hingga 2 Julai di Kompleks Craft Kuala Lumpur Jalan Konle, 10 pagi 10 malam. Gunakan produk craft untuk melengkapkan impian anda.